Sepak bola daripada pasukan berjersi tembikai ini. Oberon Popai. Kembali free kick kepada Dungun Rugby Club di tengah padang. Dilebarkan ke sebelah kanan. Satu tendangan ke line 22 pasukan Oberon Popai. Takkan baik. Mencari rakan di sebelah kanan. Step ke sebelah kiri padang. Kembali menggunakan forward pad. Masih lagi tidak jatuh pemain ini. Masih lagi cuba dijatuhkan. Lepaskan ke sebelah kanan. Satu pas baik ke pemain winger. Tak masuk. Cuba mencari di tengah padang. Jaya dicuri oleh pemain Dungun Rugby Club. Penalti untuk Dungun Rugby Club kata pengadil. Option Gram dipilih oleh pasukan Dungun Rugby Club. Kira-kira di 10 meter sebelah padang Oberon Popai. Ada set piece daripada pasukan Dungun Rugby Club memilih option scrum mencari rakan di tengah. Baik, mencari di hujung padang. Lepas pemain ini, pemain jersey nombor 20. Dibenarkan pengadil memberikan 5 mata pertama perlawanan ini kepada Dungun Rugby Club. Lihat sekali lagi. Lepas pemain ini. Conversion baik. Masuk. Menambah lagi 2 mata kepada pasukan Dungun Rugby Club. Conversion daripada pemain berjersi nombor 14. Jadikan keputusan semasa Dungun Rugby Club 7. Oberon Popai 0. Kembali sepak mula. Tangkap baik. Set masuk. Tangkap. Tangkap yang baik. Masih lagi. Dapat dijatuhkan. Baik daripada pemain basikal Oberon Popai. Dilebarkan ke sebelah kiri. Cuba menabuk di tengah. Lepas. Laju pemain ini. Membuat larian. Saya kira dari tengah padang. Membuat
buat tapping. Dan memberikan lima mata kepada Omeron Popeye. Dilihat kembali. Pemain ini lepas. Saya kira 4 atau 5 pemain cuba menghalang beliau. Dan conversion masuk. Beri tambahan lagi 2 mata kepada Oberon Popeye untuk menyamakan kedudukan. Menjadikan kedudukan semasa 7 sama. Kembali kepada penguasaan rugby club. Namun tidak dibenarkan pengadil forward pass. Scrum down untuk Oberon Popeye. Minit dah akhir perlawanan antara Oberon Popeye dan Dungu Rugby Club. Dua-dua pasukan mencari mata penting untuk saya kira menentukan pemenang perlawanan ini. Dan diteruskan line out untuk Dungun Rugby Club. Buat set up kembali. Membuka ke tengah padang. Mencari rakan di sebelah kiri. Cuba membuat larian. Satu looping. Ada cakap-cakap daripada pengadil perlawanan dengan asisten referee untuk memastikan apakah yang berlaku sebenarnya. Perlawanan diteruskan. Tidak keluar. Kembali kepada penguasaan Oberon Popeye. Advantage untuk Dungu Rugby Club. Ada knock-on saya kira. Dilebarkan ke sebelah kanan. Miss pass ke hujung. Baik offload. Namun kembali advantage di tengah padan. Ada offside penalty untuk Dungu Rugby Club.
di 30 saat terakhir perlawanan, masih tidak rasmi. Scrum down option dipilih oleh Dungun Rugby Club. Untuk final play perlawanan, dilebarkan ke sebelah kanan mencari rakan di hujung. Ehon sudah pun dibunyikan menandakan ini adalah final play. Kedua pasukan mencari mata terakhir. Baik pemain winger di sebelah hujung step masuk. Sebelah kanan offload tidak berjaya, bertukar position dan kembali kepada Rukun Rugby Club. Satu tendangan, cuba mengejar bola. Masih lagi dalam penguasaan Dungun Rugby Club. Play on kata pengadil. Sebelah kiri namun ada knock on. Dan saya kira bisa penamat bakal ditiup oleh pengadil dan menamatkan perlawanan. Oberon Popeye 7, Dungun Rugby Club 7.